السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واهل عقده من لساننا يفقهوا قولنا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Ya, Pengerusi Masjid Kek tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid, alim ulama, pimpinan masyarakat, hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Insya-Allah kita akan sambung pembacaan kitab Safinatun Najah karangan Syekh Salim bin Sumail Al-Hadrami, seorang ulama dari Yaman yang wafat pada tahun uh, 1100 uh, Ah oh, lupa dah. Okey baik. 1100 ah lupa tuan tuan eh. <tuh> Jadi kita sekarang berada di tajuk syarat-syarat sah -syarat wudu. Ha, syarat-syarat sah -syarat wudu. Jadi tuan, tuan syarat sah tidak sama dengan rukun. Kalau sebut rukun wudu lain dengan syarat sah wudu. Rukun wudu kita mesti buat supaya solat supaya wuduk kita sah dan dia sebahagian daripada wuduk. Contoh basuh muka. Kalau kita tak kalau kita tak basuh muka, tak sah wuduk. Dalam masa yang sama, basuh muka tu wuduklah. Sebahagian daripada wuduk. Kalau syarat sah pula tuan-tuan, kita kena buat supaya wuduk kita sah tapi dia bukannya sebahagian daripada wuduk contoh yang tuan-tuan syarat sah wuduk ialah mesti suci daripada haid dan nifas maknanya tuan-tuan orang yang tak suci daripada haid nifas dia ambil wuduk dia basuh muka dia basuh tangan dia sapu kepala dia basuh kaki wuduknya tidak sah tapi adakah suci daripada haid dan nifas ni sebahagian daripada wuduk bukan dia bukannya sebahagian daripada wuduk tapi kita kena ikut supaya wuduk kita sah ini kita panggil syarat sah kalau benda tu kita kena buat dan benda tu termasuk daripada wuduk kita panggil rukun contoh basuh muka kalau tak basuh muka tak sah wuduk tapi basuh, dalam masa yang sama basuh muka ni sebahagian daripada wuduk. Disebut dalam kitab Safinatul Najah tuan, tuan syarat wuduk, syarat sah wuduk ada 10. Syarat sah wuduk ada 10. Pertama, Islam. Kita dah cerita dah. Orang kafir kalau dia berwuduk, wuduknya tidak tidak sah. Kedua, mumayyiz. Kanak-kanak yang belum mumayis, wuduknya tidak sah. Maknanya, mumayis macam mana nak tahu? Kanak-kanak mumayis ni, banyak benda asas hidup dia boleh buat sendiri. Boleh makan sendiri. Boleh basuh, najih, istinja sendiri. Boleh beza kanan dengan kiri. Boleh Ba jadi banyak benda asas hidup Boleh buat sendiri Maka kanak-kanak itu sudah Mumayis Bila mumayis Baru sah wudu Kalau tak mumayis lagi Umur tiga tahun contohnya Biasanya tiga tahun tak mumayis lagi Dia ambil wudu Sah atau tidak tuan-tuan? Tidak sah Nak ajar budak ambil wudu Boleh tak ada masalah. Kita cuma cerita soh ke tak uduk. Kalau nak ajar, boleh. Soh atau tidak uduk, tidak soh. Sebab apa? Sebab belum mumayis. Sebenarnya tuan-tuan, kita dah cerita juga mumayis ni. Ni kita ulang secara ringkas ya. Syarat yang ketiga, suci daripada hate dan nifas. Ini pun kita dah cerita. Perempuan yang sedang hate perempuan yang sedang nifas maknanya tengah keluar darah tak suci lagi dia pergi ambil wudu wudunya tidak sah so, sebab apa tuan-tuan wudu untuk ibadah solat untuk baca Quran untuk apa lagi tuan, -tuan? untuk duduk untuk uh, uh, untuk baca Quran untuk solat jadi adakah perempuan hit dan nifas boleh solat? Tak boleh. Jadi kenapa nak ambil wuduk? Adakah perempuan hit nifas boleh baca Quran? Tak boleh. Sentuh Quran boleh ke? Tak boleh. Jadi kenapa kena ambil wuduk? Ha, jadi perempuan hit nifas tak boleh ambil wuduk. Bolehlah dia nak basuh tangan, basuh muka. Tapi tak jadi wuduklah lah tuan-tuan. Ha, sekadar basuhkan je lah. Wuduk yang dalam ibadah ni, wuduk ni, ibadah ni, perempuan tak boleh buat. Kalau perempuan buat, dia tak jadi ibadah. Ha, sebab apa? Sebab perempuan hate nifas mesti suci dulu daripada hate dan nifas ni. Barulah toh wuduknya. Jadi, tiga syarat ni kita dah bincang sebelum ni, tuan-tuan. Ah. Dua minggu yang lepas. Hari ini kita masuk syarat sah yang keempat iaitu suci daripada perkara yang menghalang air sampai ke kulit mudah kata tuan-tuan tak ada benda yang kalis air dekat badan kita contoh sisik ikan sisik ikan tak serap air tuan-tuan ada dekat tangan kita kita ambil wuduk ambil wuduk tuan-tuan ada sisik ikan lepas ambil wuduk baru perasaan Tengok ada sisik ikan. Apa kena buat tuan-tuan? Kena ambil wuduk basahkan tempat tu. Ha, basahkan tempat tersebut. Ha, lepas tu bila basahkan tuan-tuan, apa kena buat? Kena basuh balik kepala dan kaki. Sebab mesti buat ikut urutan. Kan kita belajar dah kan? Wuduk mesti buat tertib. Kena buat ikut urutan. Jadi kepala, sapu kepala dengan basuh kaki tidak sah. Sebab apa tidak sah? Sebab tangan tadi tak sempurna lagi. Okay, jadi kalau berlaku perkara seperti tadi, tangan kita ada sisi ikan contohnya, ataupun ada benda yang tak serak air, kita perasan kita kena ambil wuduk, basuhkan balik tempat yang tak kena air tu. Lepas tu kita kena sapu kepala dan basuhkan kaki. Sebab apa? Sebab masa wuduk tadi, sapu kepala dengan basuh kaki tak sah. Kenapa tak sah? Sebab tangan tak sempurna lagi. Nak sapu kepala, mesti tangan sempurna dulu basuh. Okay, ya, baik. Sebabnya, rukun wuduk ialah ter tertib. Jadi, antara benda yang kita kena jaga tuan-tuan. Ha, antaranya kuku. Kotoran bawah kuku. Kena jaga. Eloknya potong kuku lah bagi pendek. Ah uh, sesat. Ah, uh, atau apa kena jaga. Kadang-kadang kalau -kadang, -kadang, perempuan lah terutamanya. Ha, uh, takut ada barang make up. Make up yang tak serak air. Ha, uh, make up yang tak serak air. Uh, sama ada make up tu tebal sangat ke. Sampai tak sempat air tu nak basuh muka. Uh, ataupun. Make up tu memang jenis make up tak serak air. Uh. Jadi apa kena buat tu tuan? Kena basuh dulu make up tu. Basuh mereka dan barulah ambil wudhu. Ah, ha, sama lah ikutlah. Maknanya bedak ke apa ke, lipstick ke. Asalkan dia kat muka. Dan kalau air tak sampai kat kulit. Sebab benda tu, kita kena bersihkan dulu benda tu. Ha, kita kena bersihkan dulu benda tersebut. Ah, ha, kalau untuk perempuan, kalau untuk perempuan kena jagalah makeup tu. Oh. Kalau lelaki, kena jaga <coughs> antaranya minyak. kadang ha, kadang terutama lelaki yang kerja bengkel ke, lelaki yang buat kerja-kerja ada kena minyak ke kan? Jadi eh, minyak ni tuan-tuan mana serak air? Eh? Apa kena buat? Kena basuh dulu minyak tu. Kalau minyak tu kena kat bahu tak apalah. Sebab uduk bukannya sampai bahu. Dan yang masalah kalau minyak tu kena kat anggota uduk. Ha, kena kat anggota uduk. Jadi kena buat macam mana tuan? Basuh dulu. Kena hilangkan dulu. Lepas tu baru ambil wuduk. Ha. Kalau ada minyak kat bahu, boleh je lah wuduk. Sebab bukan anggota wuduk. Cuma kalau nak mandi wajib, kena bersihkan jugalah. Sebab mandi wajib semua anggota. Jadi semua anggota tak boleh ada benda yang kalis air. Kena buang dulu. Kena buang dulu, barulah pasangkan. Dan benda yang menghalang air sampai ke kulit tu, tuan-tuan, benda tu mestilah berbentuk jirim. Jirim ni maksudnya dia bukannya benda kesan. Ha. Contohnya kalau makeup tu, tuan-tuan, dia bukan kesan tu, tuan-tuan. Dia memang jirim. Ha. Kesan ni contoh macam ni, Contoh macam inai. Inai tu, contoh kalau letak. Letak daun inai, daun inai. Kalau letak benda tu, daun tu, buang daun... Ada kesan tak? Ada kesan? Ah ha, kesan tu tak apa. Kesan tu, maknanya kita basuh, kena situ, tak apa. Tak payah buang kesan tu. Sebab sebab dia kesan. Kesan dimaafkan. Yang tak boleh ni apa? Yang tak boleh benda tu jirim. Maknanya, kalau letak daun inai, kita ambil uduk, daun tu ada. Kita tak cabut. Kita tak buang lagi. Kita basuh tangan. Dia lekat kat tangan. Kita basuh dia lekat. Tak boleh contoh sebab apa? Air tak sampai kat kulit. Tapi kalau kita buang inai tu, daun inai tu kita buang, kita letak tepi. Ada kesan inai, kita basuh. Okey, boleh ke tak boleh contoh? Boleh. Sebab dia kesan saja. Yang tak boleh apa? Jirim. Jirim tu tak boleh. Boleh jirim. Tapi jirim tu yang menyerap air Dan kita kena yakin lah Bila dia serap air Dia kena air dekat kulit Contohnya orang tu Dia pakai lengan panjang Ha, ni contoh lah tu eh? Orang tu pakai baju lengan panjang Baju dia serap air Jadi dia ambil uduk Dia basuh eh? Jadi lengan dia memang basah betul Ni contoh lah Biasa orang tak buat Ni contoh Bila dia ambil uduk Lengan panjang dia tu Memang dibasuhkan betul dengan air Jadi baju tu serap air bila serap tuan-tuan memang berjeruk lah baju tu. Dia yakin tak air kena dekat tangan? Yakin lah. Okey, masa ni boleh tuan-tuan. Sebab apa? Sebab air kena kulit. Walaupun ada baju. Air kena kulit sebab apa? Sebab baju tu serap air. Kalau benda tak serap air, ha, yang ni yang kita kena buang. Wow. Contoh ada plastik kat sini. Kita basuh. Plastik tu tak bergerak. Kalau bergerak tak apa. Main contoh kan. Jam ni tuan-tuan. Jam ni bukan serak air tuan-tuan. Kita basuh. Saya tak cabut pun. Tapi saya gerok kan. Main sini saya bagi kena air. Lepas tu jam ni saya alih ke sini pula. Basuh pula sini. Okey boleh ke macam tu? Boleh tak ada masalah. Yang penting alih. Alih biar bagi kena. Sebab jam tak serak air. Cincin tak serak air. Jadi mesti alih supaya kena... Air... Ha, alih je tuan-tuan. Tak -tuan. semestinya kena buang. Oh maknanya kalau sebut kadang-kadang. Kadang-kadang. Terjemahan ataupun perkataan orang kata. Kena buang benda yang ada dekat tangan. Benda yang tak serap air. Kena buang. Buang kat sini tuan-tuan. Bukan maksudnya ambil. Letaklah. Letak sampah. Bukan. Maksud buang sini. Letak tepi. Jangan kacau air nak. No? kena kulit. Itu maksudnya. Buang sini bukan masuk buang tu. Oh, jang. Jang ni murah okey lagi lah. Tuan -tuan. Kalau kalau jang yang mahal tu. Dengar pula Cik Ramah kata kena buang. Dia salah faham. oh, buang. Kalau nak ambil uduk kena buang benda tak serap air. Cabut jang buang tu. Tuan -tuan. Ada seorang pak cik yang pok ambil tu. Dah. Salah faham. Ah ha, buang sini bukan maksudnya buang tapi letak tepi jangan kacau air nak kena kulit. Okey baik. Tapi ada ulama yang menyebutkan kalau lah seseorang tu dia memang kerja yang memang kerja dia tu kena benda yang tak serak air. Contohnya orang yang kerja bengkel Kan bila dia kerja bengkel confirm kena minyak hitam tu tuan, -tuan. Kerja bahagian bengkel lah kalau kerja bahagian pejabat tak lah. Yang kerja bengkel memang baiki kereta Bias memang akan kena tuan tuan Minyak-minyak Kereta Jadi Dia ni dimaafkan Dia nak semayang Dia bersihkan yang dia mampu je Sebab kadang-kadang Nak bersihkan semua terlalu banyak tuan-tuan Dan waktu solat pula Kalau siang masih dia kerja Okey ada dua solat yang dia kena buat Solat zuhur dan solat Asal. Jadi lagi solat zuhur kena basuh betul-betul. Baru nanti kerja balik, kotor balik. Semaya asar nanti uh, kena basuh balik. Jadi agak menyusahkan untuk pekerja ni. Jadi macam mana ya? Penyelesaian dia, ada ulama kata dia ni dimaafkan cuma tak adalah dimaafkan teruk. Dia kena basuh sekadar yang mampu. Sebab minyak ni bukan senang nak hilang. Dia kena basuh betul-betul minyak ni. Okay, baik. Ha, jadi syarat keempat, mesti bersih daripada perkara yang uh, menghalang uh, laluan air. Seterusnya, tak boleh ada dekat anggota badan sesuatu yang mengubah air tersebut. Contoh, dekat badan ada sabun. Sabun banyak campur dengan air. Bila campur dengan air, Tuan Tuan, air itu akan jadi air sabun. Tak jadi dalam air dah. Jadi air sabun. Bila air tu bertukar jadi air sabun tu tuan, tuan, dia tidak lagi dinamakan air mutlak. Sedangkan bersuci mesti kena dengan air mutlak. Masa ni tuan, tuan tak boleh. Contoh, kita nak ambil uduk, kat uduk ada sabun. Mesti kita kena bersihkan dulu sabun tu. Biar masa kena basuh, biar masa kita nak basuh uduk betul-betul, air tu air suci. Bila dah masuk, bila dah jatuh kat tangan, Air tu memang air bersih Kita tak panggil air sabun Kalau sikit je tuan-tuan Dimaafkan Sebabnya Kalau air Campur sabun sikit Sikit je Contoh botol ni tuan-tuan Ada nampak buih sikit je Kita panggil air sabun ke? Okay? Tak Sebab sabun tu sikit sangat Kita masih lagi panggil Air Tapi kalau sabun tu dah banyak lah Buih-buih banyak lah ni Kita akan panggil apa tuan-tuan? Air sabun bila dah bertukar nama air sabun, tak boleh dah kita guna untuk berbuduk. Uh, jadi, kena bersihkan dulu. Kemudian, basuh dengan air yang biasa. Okey, baik. Okey, jadi, tuan-tuan. Uh, masa kita suntuk, tuan-tuan. Suhu -tuan. so makin okay, awal. Uh, kemudian, ada uh, teknikal sikit. InsyaAllah, uh, lepas ni kita akan mula lebih awal lah. Uh, Jadi, uh, hari ni kita masuk rukun yang syarat rukunya. Kita masuk syarat SOH yang keempat Dan syarat SOH yang kelima Ada lagi lima, tuan-tuan uh, Syarat SOH yang keempat yang kita belajar hari ni Iaitu, tak boleh ada pada anggota wuduk dan anggota mandi Tak boleh ada benda yang kalis air Benda yang tak boleh ya, Benda yang menghalang air daripada sampai ke kulit Syarat yang kelima tak boleh ada kat badan benda yang mengubah air. Sehingga air tu jadi nama air lain. Contoh ada sabun. Kena air. Air tu jadi campur dengan sabun. Kita panggil dia air sabun. Air sabun tu tuan-tuan kita tak boleh guna untuk berwudu. Kita mesti guna air mutlak. Air biasa. Baik. Haa akan datang syarat ke-6, 7, 8, 9, 10. Haa kita akan bincangkan pada minggu halapan. Haa insyaAllah ta'ala. Uh, segala yang baik daripada Allah, segala yang buruk daripada kelemahan saya sendiri. Allahu taala a'la wa a'lam wa azza wa jal. taala ayu alimana ma yanfa'una wa an yanfa ma 'allamana wa ayyazidana ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh